Okey. Uh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam. Salam sejahtera. Uh, salam informasi, salam harapan kepada semua rakan-rakan uh, pada malam ini. Uh, test suara dulu. Okey, suara okey eh. uh, Nasir Muda. Uh, Assalamualaikum bertanya. Waalaikumsalam. Okey, suara Nasir Muda okey suara. Ada gangguan ke ada bunyi cengkerik ke kan? Ha uh, macam itu lagi bunyi cengkerik. Rashid Nawab. Assalamualaikum Rashida Nawab. Okey, Assalamualaikum katanya. Azmi Haizal. Okey. Uh, siapa gitu Nasim Muda okey yang uh. Okey, katanya Nasim Muda kata sound okey. Okay. Okay. Sofian Nadur Rani, uh, Said Mustafa. Uh, Nasir Nas, Herman Putra, Amir Dolah, Rosli, Rosdi Mamat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Selamat malam. Katanya salam perjuangan, salam reformasi, suara rakyat, suara keramat. Lawan tak lawan, kata uh, Rosdi Mamat. Okey, JB line clear, kata Syed Mustafa. Uh, salam reformasi, kata Zulkifli Malik. Man Iskandar. Okey, Chon. Uh, lagi tempat tu, Rajani Syed. Salam Cik Wan, apa khabar? Alhamdulillah, Rajani sihat, terima kasih. Raja Rajani pun harap sihat-sihat. Ya. Uh, PH Perantau Holidays. Uh, salam informasi dari Sheffield. Uh, dari Sheffield, UK. Wow, jauh kawan kita ni ya. waktu sana, waktu di UK sekarang pun apa agaknya sekarang ni ya. Uh, kalau kat Malaysia ni, 9.35 minit malam sekarang ni. Uh, Asma, Asma Joachin. Okey, salam Slim River clear katanya. Uh, kita juga ada Nasir Nas, Rapid Pengerang, Lain Chun, Reformasi oh, Pengerang, tempat Azrina Osman Said. Itu dia. Kita punya speaker kan. Uh, daripada Pengerang. Uh, Rapid Pengerang, Lain Chun, Reformasi, kata Nasir Nas. Ya. Uh. Lagi siapa lagi kawan-kawan kita yang baru... Uh, yang sempat tinjau-tinjau di Facebook waktu ini Alias Musa, Azmi Haizat ya. Syukri Abdul Wahab, Umi Kak Yong, Eko Scotland, Muhammad Karim, Azmain Adnan, Ino Ismail, Zainal Arifin, Abdul Majid, Faridah Muhammad, Zulkifli Mali, Asma, Joachim, tu? Sofia Abdul Rani, Manos uh, Manus Rosliani, Roslin, Abdul Rahman Ahmad Abdul Rahman Ahmad ya yeah. Asman Ali Hassan Awi Wan Roslin Ahmad Rosdi Mamat William Wan Muhammad Aznan Okey, Cik Wan, dikabarkan Datuk Sri Ibrahim dah dapat tarikh apa cerita perkembangan ada info tak katanya. Uh, selamat malam bang. Terbaik Ipo Clear kata Mat Kronik. Ah uh, Roslan Jaludin salam informasi. Okey. Jelantut Clear. Wah, wow, ada orang Jelantut sini ya. Awis, Awis Wan orang Jelantut. Ha. Uh, Mudah-mudahan orang Jelantut bersemangat lagi waktu ini. Anuruddin Terengganu Assalamualaikum uh, tuan teruskan buat pencerahan. Waalaikumsalam. insyaAllah allah Anuradin, ya saya Mustafa jangan kurang view dari hadiah hadiah wang. Ah ha Noradin Terengganu Don Dan Syah. Okey terima kasih. Salam sepedangan lawan Datuk dari Anak Bukit, Kedah Syakir Lokman. Ah orang Kedah. Terima kasih hang sudi sudi Demaksat. Ah Khalid Ali. Okey terima kasih. Najmi Afiq, Jamian Said, Muhammad Faiz, Syukri Rohab, ya. kita juga ada Chong Shen Chiu. Maisara Jewelry, ha. Sofian Sofia Andorani, Ecole Scotland, Muhammad Karim, ya. Azmain Adnan, Enoza, Jamain sama, in, uh, Jamain Said, uh, Muhammad Nizam Wahab, Harun Noah. Okey, ramai lagi teman-teman kita yang baru masuk. Saya ucapkan ribuan terima kasih kepada anda yang sudi-sudi jengok ya, buangkan masa, luangkan sikit masa untuk bersama dengan saya kita mungkin dapat share uh, untuk seketika pada hari ini. Uh, Yazid Burhan, Melaka Clear katanya, Azmi Ali As, Assalamualaikum Tuan, Waalaikumsalam, Abu Ashraf, Simpan Renggam, Bos, ha, Simpan Renggam, Salina, kita juga ada Salina di situ, Yazid, Burhan, Muhammad Adam, Muhammad Syamsul, Terengganu dan Kelantan dapat 500k dan Selangor, Pahang dapat tak? itu dia, suara ok, clear kata Xiao Zeng, Ahmad uh, Faizal, Ahmad Faizal Rahman, salam 35 juta, ha Uh, okay, uh, Kaisah Comel, Amin Faizal Zainuddin. Uh, siapa lagi tadi? Saya sebut Faridah Muhammad ya, bersama dengan kita. Okay, uh, Atuk kelihatan semacam senyap pula kali ini. Bila Datuk Sudah beri buat move meminta Ehsan Agung membatalkan darurat, kata Raja Nisa Aid. Kuali pilah pun clear. Wah, kalau orang kampung teruskan beri penangan dan kesedaran, kata Zaidi Muhammad. Ya. Azmin Joakim, Datuk Dato' Nabi dah dapat tarikh meredak ke tuan. Pahang ha. dapat 1 juta bantuan banjir. Samzang. Okey. Wah, tak sempat saya baca ni laju ni dekat, dekat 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 Facebook. Jadi mana tak sempat baca tu minta maaf lah ya. Yang tak sebut nama pun saya minta maaf lah. Tak sempat nak baca malam, -malam ni mata pun tak pakai cermin mata. Okey. Pak Din, di, uh, salah reformasi kata Fred. Okey, terima kasih Fred. Okey, tajuk kita malam ni ialah keminaan dengan masih lagi sekitar uh, tentang uh, Dato Seri Anwar Ibrahim, bakal Perdana Menteri yang dinanti-nantikan oleh rakyat Malaysia. Ya. Yeah, Insya-Allah uh, sebenarnya pengharapan rakyat ia, uh, semakin tinggi terhadap Dato Seri Anwar Ibrahim dan uh, beliau pun semakin mendapat keyakinan dan juga kepercayaan daripada rakan-rakan bukan sahaja rakan-rakan daripada uh, a harapan, malahan rakan-rakan di luar dari harapan. Ini adalah kerana uh, apa yang mereka jangkakan bahawa kerajaan tebu atap ini apabila uh, menggantikan kerajaan PH, uh, kerajaan tebu atap ini Mestilah mempamerkan satu prestasi yang lebih membanggakan daripada kerajaan PH sebab tak sabar-sabar nak ganti uh, kerajaan, tak sabar-sabar nak menanti PRU, ya, uh, rampas uh, mandat rakyat uh, dalam sekitar 22 bulan saja mereka dah tak sabar nak jadi kerajaan, kita kita mengharapkan supaya mereka dapat mempamerkan sebuah kerajaan yang baik, sebuah kerajaan yang hebat, disegani, bukan saja di rantau Asia, malahan disegani di seluruh pelosok dunia. Kita mengharapkan demikian. Tapi malangnya, bukan bukan saja di rantau Asia, bahkan di dalam negara kita sendiri. Di dalam negara kita sendiri, kerajaan ini, setiap hari mendapat kecaman kutukan ya dipermainkan dipersendakan dan jadi menjadi bahan lawak jenaka ya sehingga kan ke saat perdana menterinya yang terbukti jelas berfakta tidak mempunyai sokongan majoriti ya yang menjadi asas uh, dalam pembentukan sebuah kerajaan itu adalah majoriti uh, terhadap seorang perdana menteri itu asasnya ya itu asas bukan kira parti politik lagi tapi seseorang pada menteri yang diangkat di dalam parlimen itu mestilah mendapat sokongan majoriti ya jadi hanya sekitar 109 sehingga ini dan itu yang secara uh, uh, jelas uh, secara ber, ber, bertulis ya secara jelas terbuka sedangkan 2 3 4 orang lagi bercakap yang menampakkan tidak ada sokongan kepada Muhyiddin ini lebih daripada itu kemungkinan uh, beliau sekarang ini kemungkinan harus tidak capai pun satu ya uh, jumlah sokongan jadi sepatutnya uh, seperti mana negara mana saya pun dah tak ingat berbaru ini... ya uh, negara yang yang seorang perdana menterinya meletakkan jawatan apabila merasa malu apabila merasakan tidak lagi mendapat sokongan uh, di kalangan wakil-wakil uh, rakyat -wakil ya yang menjadi asas di dalam uh, sistem demokrasi itu sendiri tetapi saya tak faham ya, orang seperti Muhyiddin yang dikatakan lahir daripada keluarga golongan agama ya daripada golongan ulama kononnya uh, ulama ataupun golongan yang berpendidikan agama dan Muhyiddin itu sendiri pun digambarkan pada awalnya uh, Menjadi Perdana Menteri adalah seorang Perdana Menteri yang mempunyai pegangan agama hebat Boleh baca doa walaupun doa dalam bahasa Melayu ya? Tetapi jelas ya bila Tuhan menunjukkan kepada kita semua Kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa Muhyiddin ini Bukan sahaja tidak layak Menjadi Perdana Menteri Kalau kita lihat Bahawa beliau sebenarnya tidak layak pun ya, Menjadi seorang wakil rakyat Dalam keadaan sekarang ini ya, Apa yang beliau pamerkan Apa yang beliau tunjukkan Tidak lagi menunjukkan Beliau seorang wakil rakyat Yang bertanggungjawab Yang memegang prinsip demokrasi ya, Seorang wakil rakyat itu Mestilah menghormati demokrasi Dan memegang prinsip demokrasi Di dalam negara kita ini tetapi bila beliau membelakangkan soal demokrasi, apabila beliau sendiri tidak menghormati sistem demokrasi yang mahukan seorang Perdana Menteri itu mendapat sokongan majoriti, maka jelas beliau bukanlah seorang wakil rakyat yang bertanggungjawab. Beliau hanya menjadi Perdana Menteri, tidak mahu lepaskan jawatannya hanya kerana mahukan kuasa uh, sentiasa ya, berada di dalam genggamannya. Ya. Apa yang beliau rancang Uh, sebelum ini iaitu bila nak mengkhianat bila nak uh, mengkhianati harapan yang beliau rancang adalah untuk menjadi seorang perdana menteri yang beliau boleh beli setiap jiwa uh, wakil rakyat dan beliau boleh membentuk kerajaan yang kuat dengan hasil dedak ya tabu dedak sana janji projek ya, wujudkan uh, menteri dengan sampai 70 menteri dengan timbalan menteri Uh, agihkan jawatan dalam JLC beliau mengharapkan beliau menjadi Perdana menteri yang mendapat sokongan kuat dan dapat bertahan dengan lebih lama ya tetapi itu perancangan beliau ya uh, tidak semua orang boleh dibeli malahan ada orang yang sanggup uh, uh, sanggup uh, keluar daripada jawatan yang ditawarkan ya kerana maruah ya tidak mahu dijadikan bahan dagangan oleh Muhyiddin Yassin jadi sebab itu Anwar Ibrahim muncul dalam keadaan begini. Ya? kita tidak mengatakan bahawa semua orang pemimpin UMNO ataupun di luar Pantah Harapan menyokong Anwar Ibrahim. Tapi mereka tidak ada lagi pilihan. Ya? Kerana apabila mereka tidak suka kepada Anwar Ibrahim, mereka kena pamerkan satu lagi pemimpin yang mereka yakin boleh mendapat sokongan ramai. Siapa yang ada selain daripada Tuan Sunil Ibrahim? Adakah mereka kena fikir Mahathir Muhammad? Bagaimana mereka boleh nak memikirkan Mahathir Muhammad boleh menggantikan Muhyiddin. Sedangkan Mahathir Muhammad itu sendiri pun hanya mempunyai ahli parlimen sekitar 4-5 orang saja yang berada dengan parti pejuang. Ya? Dan Mahathir Muhammad pun telah di, diberikan peluang menjadi Perdana Menteri selama 22 tahun kemudian 22 bulan. Ya? Apa hebatnya uh, sepanjang beliau menjadi Perdana Menteri? Ya? Kemana wawasan 2020? Ya? wawasan 2020 betul-betul ada satu wawasan yang menjahanamkan negara kita hingga ke ke era 2021 ya bermula dengan tahun 2020 kerajaan PH dijatuhkan kemudian berlakunya covid dan sebagainya sehingga hari ini kerajaan hampir-hampir berada dalam kedudukan yang amat kritikal di era 21 ya apa yang mahadi rancang wawasan 2020 itu adalah satu men, uh, zaman di mana negara kita membangun yang jadi hebat ya di seluruh asia tetapi 2020 menjelang 2021 ini negara kita bukan saja hebat malah negara kita lebih jauh teruk daripada Thailand Indonesia bahkan dengan Vietnam ya jadi jelas Mahathir Muhammad juga orang yang gagal ya kenapa kerana perjuangan mereka bukan ikhlas untuk Uh, membantu rakyat bukan ikhlas untuk membangunkan negara tetapi adalah untuk kepentingan diri dan juga uh, keluarga serta uh, kroni masing-masing ya Siapa lagi pimpinan Najib Tun Razak telah memberi peluang Za'amidi berada di jawatan nombor 2 sebagai timbalan perdana menteri ya uh, siapa lagi Azmin Ali <laughs> Azmin Ali tersasabulah eh? Azmin Ali uh, Azmin Ali dalam parti keadilan pun hancur Ya, dalam parti keadilan pun Beliau tidak boleh menjadi seorang pemimpin Yang uh, dihormati oleh semua ahli Bahkan beliau masuk bersatu pun Beliau hanya layak di, Memegang jawatan lantikan sebagai uh, Tak salah saya ketua penerangan saja ya, Daripada timbalan presiden keadilan Masuk bersatu Hanya jawatan sebagai ketua penerangan ya, Di situ level Azmin Ali Siapa lagi Haji Hadi Saya tak nak cerita pasal uh, Lebay Hadi ni Lebayadi Hadi ni dulu pernah jadi menteri besar Ya, Terengganu Sepenggal itu pun nikmat menteri besar yang beliau peroleh Sepenggal itu adalah kerana pengaruh ataupun ketika itu era reformasi. Pengaruh Datuk Seri Anwar Ibrahim ketika itu, maka beliau merasa uh, dapat peluang menjadi menteri besar Terengganu Sepenggal. Ya. Uh, kalau tidak ada reformasi, susah mimpilah ya Parti Lebay ni nak memerintah uh, negeri Terengganu ya. Susah mimpilah Haji Hadi ni nak jadi uh, menteri besar ya nah uh, kerana setiap kali bertanding uh, parti lebai ni sentiasa lah hilang deposit terutamanya di kawasan-kawasan berbelah -kawasan, uh, selatan ya uh, hanya boleh bertahan di Kelantan yang hebat pun uh, tapi setelah era reformasi berlaku tahun 1998 1999 tahun 2000 ya uh, kemudian uh, selepas itu barulah parti lebai ni parti PAS ini mula ya mendapat pengaruh semakin lama semakin ramai dan sebagainya ya ha, tapi apabila dah jadi semakin uh, ramai semakin hebat mereka merasakan bahawa kekuatan itu adalah kerana daripada parti itu sendiri ya sedangkan fakta menunjukkan bahawa PAS hanya berkembang dan maju apabila era reformasi uh, muncul di dalam negara kita ini ya ha, jadi Haji Hadi telah pun diberi peluang menjadi menteri besar Terengganu sepenggal apa yang beliau mampu lakukan di Terengganu sepanjang beliau menjadi menteri besar ya. jadi menteri besar saja apa beliau buat? Ya, beliau tutup sekolah-sekolah tadika. Ah masa tu kecoh kan. dikunci sekolah tadika. Ha, apa Anak ni anak-anak murid kemas tidak boleh masuk belajar, berada di luar pagar. Jadi satu isu yang besar ya. Bagi tu rakusnya seseorang yang tidak pernah dapat kuasa, apabila dapat kuasa memerintah negeri, dia jadi begitu rakus sekali. Inilah juga yang berlaku di Kedah sekarang ini. Ya? Parti Lebay juga. Ya? Beri peluang menjadi Menteri Besar. Bukan melalui pilihan raya. Tetapi di luar pilihan raya. Ya? Berlakunya pengkhianatan di peringkat pusat. Berlakunya pembelotan di peringkat pusat. Lompat-melompat -lompat dan sebagainya. Maka berlaku jugalah di negeri Kedah. Dan di situlah peluang Lebay menjadi menteri besar di Kedah. Apa yang beliau, apa yang beliau lakukan sebagai menteri besar? Keegoannya terselah ya. Uh, dalam kenyataannya tentang MIC dan sebagainya ya. Tak pedulilah yang MIC. MIC ni PRD 14 dulu pun tak pernah sokong kita ya. Uh, dalam uh, dalam isu-isu keagamaan contohnya nak dikaitkan dengan uh, MIC tidak menyokong PAS dan sebagainya. Inilah kualiti uh, seorang pemimpin yang nak menjadi pemimpin di sebuah negeri ya. bayangkan kalau orang macam ini, parti macam ini kalau diberi peluang memerintah negara kita, sudah pastilah inilah caranya dia akan perintah. Siapa yang tak sokong dia, dia tak mau dengar dan dan tak mau layan. Ya seperti mana yang tunjukkan yang dipamerkan oleh Menteri Besar Kedah. Jadi siapa lagi pilihan ya? Seorang tokoh yang bukan saja digeruni dihormati dalam negara kita, bahkan negara-negara jiran di Asia, bahkan mendapat sanjungan, dikenali, dihormati di peringkat dunia. Kalau bukan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Ini bukan kerana saya keadilan, bukan kerana saya nak up presiden keadilan, tetapi ini fakta. Eh ya, ini fakta. Siapa yang boleh sebut nama selain daripada Datuk Seri Anwar Ibrahim? Ya, Mahathir Mohamad. Seperti mana yang saya dah sebut ya, tentang Mahathir Muhammad. Bari uh, dia di antara dalam Malaysia ni mencipta sejarah menjadi Perdana Menteri dua kali. Sepatutnya uh, jadi Perdana Menteri yang kedua kali lebih hebat lagi yang boleh pamerkan kerana beliau ada pengalaman 22 tahun menjadi Perdana Menteri. Bila dia diberi peluang untuk menjadi Perdana Menteri kali yang kedua sepatutnya boleh pamerkan ya, kecemerlangan, ya, uh, kejujuran beliau, ya, sikap saling menghormati di kalangan rakan-rakan, tapi apa yang beliau lakukan? Beliau cuba mengulangi uh, perangainya, ya, yeah, uh, tabiatnya sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri satu ketika dahulu. Ya. Yeah. Itu yang menjadi salah satu punca kejatuhan Kerajaan Pakatan Harapan. Ya. Yeah. Uh, di mana di kalangan Pakatan Harapan itu sendiri, terutamanya daripada Tiba Satu dan juga daripada sebilangan anggota daripada uh, keadilan orang yang tamak kuasa orang yang rakus, orang yang tidak sabar dan orang ini menganggap sekiranya tidak dilakukan sesuatu ya, dan uh, Anwar menjadi Perdana Menteri maka mereka ini mereka mereka ini ya, terutamanya yang ada kes-kes dan sebagainya tidak lagi selamat. Sebab itulah sedaya upaya mereka cuba menghalang kemarahan Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk menjadi Perdana Menteri. Ha, selalu saya sebut ya bahawa dalam dunia ini orang yang jahat lebih ramai daripada orang yang baik sebab itulah kita nak mengangkat seseorang yang baik itu kalau nak menggunakan sistem demokrasi tentulah agak sukar ya uh, kalau berjaya pun mungkin memakan masa yang lama ya Datuk Asnan Abrahan telah pun mencuba ber bertahun-tahun beliau berjuang dan beliau tidak pernah serik dan tidak pernah berputus asa sebab itulah kita di bawah ini kalau kita gagal dalam sesuatu yang kita inginkan, yang kita uh, cita-citakan, uh, tidak perlulah kita nak merajuk, berdiam diri. Kadang-kadang ya. dalam politik ni uh, macam-macam. Kadang-kadang kita tersinggung, terasa hati. Kadang-kadang kita rasa seperti kita ni terpinggir. Kadang-kadang kita rasa seperti kita ni uh, tidak mendapat layanan. Kadang-kadang ya, kita merasakan uh, jadi seorang pemimpin di uh, di ranting ataupun di cabang dengan keuangan yang tak ada bagaimana kita nak bergerak program tidak ada siapa bantu kita jadi kecewa ya dan akhirnya kita marah pada parti kita ya ha, kalau kita nak kecewa sepatutnya orang yang paling berhak untuk kecewa adalah Datuk Seri Anwar Ibrahim ya ha, beliau berjuang berpuluh tahun ya beliau bukan saja berjuang seperti kita beliau malahan dianiaya dizalimi dipenjarakan keluarganya diaibkan ya ha, bayangkan dalam keadaan beliau dalam penjara beliau kehilangan ibu dan juga ayahnya ya ha. dalam dalam keadaan beliau adalah penjara anak sulungnya yang pertama Nur Izzah melangsungkan perkahwinan ya ha. bagi kita di luar sini bila anak yang pertama melangsungkan perkahwinan apatah lagi anak wanita kita akan merasa satu uh, begitu gembira ya Ha, dan kita rasa teruja ha, untuk melangsungkan majlis perkahwinan nak memeriahkan ya perkahwinan anak kita yang pertama perempuan pula tu kan ha, tetapi Anwar Ibrahim anaknya Nur Izzah berkahwin beliau dalam penjara ibunya meninggal beliau dalam penjara ayahnya meninggal beliau dalam penjara ya apa lagi yang tidak diuji kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim ya ha, anaknya membesar ya bukan di bawah pandangan matanya ya Nurul Izzah membesar Nurul Nuha Nurul Iman membesar ketika beliau di dalam uh, penjara begitu juga dengan cucu-cucu beliau -cucu ini siapa yang dapat ya mengalami dan juga boleh bersabar ya kalau sebarang orang saya rasa gila duduk dalam penjara keluar-keluar penjara tu jadi tak betul ya. tetapi inilah kekuatan Datuk Seri Ibrahim ya di samping beliau mempunyai uh, kekuatan mental yang kuat ya, kesabaran ketabahan banyak dibantu oleh kekuatan kerohanian beliau ya. Beliau seorang yang beramal dengan agamanya ya. Walaupun beliau bukan seorang ulama ya, tapi beliau membaca, mengkaji, selalu membaca Al-Quran ya. Bahkan di penjara pun a, dikatakan beliau di antara orang yang memberikan tazkirah di kalangan banduan-banduan. Ini diceritakan sendiri oleh orang warden penjara yang telah apa berhenti nampak perkhidmatan ya. A, saya ingat masih ingat. A, suatu PRK Patterson di mana beberapa orang warden penjara yang telah pun bersara ya, sempat membantu kempen Dato' Seri Anwar Ibrahim di uh, PRK Production ya. Uh, kerana dia dapat dia dapat bayangkan ya, inilah waktunya dia dapat membantu Dato' Seri Anwar Ibrahim Ke kerana waktu beliau uh, kerana mereka sewaktu mereka bertugas sebagai warden ya, mereka tidak dapat menunjukkan simpati Ya, kerana datuk sri ana ibrahim ketika itu adalah musuh kerajaan yang dipenjarakan jadi warden merasakan uh, tidak berani untuk menunjukkan simpati dengan datuk sri Anwar ibrahim masing-masing tahu bahawa datuk sri Anwar ibrahim tidak bersalah ya ha jadi peluang untuk mereka menunjukkan simpati dan membantu datuk sri Anwar ibrahim apabila mereka dah bersara ya dan mereka membantu uh, kempen datuk sri Anwar ibrahim di Polisen dan mereka menyatakan ya mereka cerita bahawa Datuk Ibrahim sewaktu dalam penjara Beliau selalu menjadi imam solat di kelangan banduan Dan diberi peluang untuk memberikan tazkirah Rajin membaca Al-Quran waktu-waktu lapangnya Inilah sebenarnya yang memberikan kekuatan Kerohanian kepada Datuk Sunnah Ibrahim Sebab itu beliau dah lali dengan segala fitnah Tuduhan dan sebagainya Sebab itu kalau kita lihat sejak kebelakangan ini semakin lama semakin uh, kuat ya, tekanan diberikan kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab apa? Sebab dalam kerajaan-kerajaan sekarang ini, kerajaan pintu belakang yang tidak kukuh dan kerajaan Perdana Menteri yang tidak mendapat uh, majoriti ya, dalam keadaan negara dilanda kegawatan ekonomi yang maha hebat dan keadaan pengangguran dan keadaan harga barang semakin ini semakin lama semakin naik ya. dalam keadaan ini Datuk Sana Ibrahim dilihat betul, -betul satu-satunya insan yang boleh kita harapkan ya untuk menyelamatkan negara kita ya. Sebab itulah kita bagi parti keadilan kita dah daripada dahulu lagi apabila kita menyatakan keadilan memang kita memberi keyakinan bahawa tiada orang lain yang boleh memperbetulkan negara ini ya yang boleh uh, melaksanakan uh, reform ke atas negara ini kecuali Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kerana reformasi itu sendiri pun berasal daripada perjuangan yang dibawa oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sebab itu, mana-mana pemimpin pun yang lahir, ya, yang cuba untuk membawa seperti mana uh, nak dibawa oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim, ternyata gagal. Ya. Perhatian harapan uh, yang asahnya adalah reformasi, tetapi apabila dipimpin oleh manusia bernama Mahathir Muhammad, ya, maka reformasi tidak lagi dapat dilaksanakan sebab itu saya selalu sebut bahawa kerajaan 22 bulan dulu itu bukanlah kerajaan perhatian harapan yang sebenar-benarnya bukanlah kerajaan perhatian yang kita impi-impikan bukanlah kerajaan perhatian harapan yang kita impi-impikan sebelum PRU 14 yang lalu ianya telah di hijack ianya telah pencemari oleh manusia yang bernama Mahathir Muhammad ya? kita kena akui kesilapan kita ...kita kena akui bahawa kita terlalu berpasangka... ...baik terhadap Datuk Ar... Uh, ...terhadap uh, Tun Dr Mahathir Mohamad ini... Ya? ...kita menyangkakan bila Mahathir ini... ...diberi peluang kali kedua... ...dalam usianya yang semakin lama, semakin lanjut... ...kita mengharapkan ya, beliau insaf... Ya, uh, ...beliau seukur sungguh kurangnya, -sungguh ...kalau pun uh, tidak boleh... Uh, ...meminta maaf kepada Datuk Sunnah al ...atas fitnahnya, kezalimannya terdahulu... Paling-paling tidaknya beliau mestilah menunjukkan ya, Sikapnya yang uh, jujur dan juga ikhlas Untuk membantu uh, perjuangan yang dibawa oleh Dato' Senia Ibrahim Malangnya beliau cuba kembali kepada zamannya Apabila ya. beliau menjadi Perdana Menteri Daripada awal-awal lagi jadi Perdana Menteri ya. Sebelum tu pun kita dah rasa syak ya. Kita dah rasa memang tak sedap hati Apabila Pakatan harapan menamakan Mahathir ini menjadi perdana menteri tetapi Anwar Ibrahimlah di antara orang yang memujuk kita yang bercakap dengan kita ya terimalah tak apalah dia dah dulu itu dulu ya masa ni dah berubah Mahathir akan ikut apa yang kita nak dan ditambah pula oleh beberapa pimpinan dalam Pakatan harapan yang lain memberi keyakinan kepada kita eh, kita masih ingat lagi di antaranya pahlawan seperti Mak Sabu ya bercakap Ha. Ini Abang Mat. Ya. Abang Mat ni lawan Mahathir berpuluh-puluh tahun. Kalau Mahathir tak mau ikut kita, tak mau ikut kehendak janji manifesto kita, ini Abang Mat. Ha. Sampai baling-baling mikrofon. Jadi kita melihat keadaan ini, maka kita rasa tak apalah kita terima Mahathir Muhammad. Apatah lagi Anwar Menasiti kita. Ya. Ya, pada Anwar ini orang yang sepatutnya adalah orang yang pertama yang tak akan bersetuju. Ya. Kita menyangkakan eh, mana mungkin Anwar boleh bersetuju menerima Mahathir Muhammad. Dalam keadaan beliau ada zalimi, keluarganya dia aibkan. Ya. Bukan sekat dia zalimi, ditumbuk. Malahan yang paling hebat dia zalimi, di fitnah. Ya. Dengan satu fitnah yang pada kita, kalau manusia biasa, satu fitnah yang begitu aib sekali. Ya. Kalau orang yang benar-benar melakukannya, ya, bila ditangkap, dihukum, sudah pasti kita tidak akan sanggup berdepan dengan masyarakat. Kita nak pandang muka-muka masyarakat jiran sebelah pun kita rasa malu. Tetapi kenapa Anwar bila dituduh macam-macam pun, beliau dengan penuh yakin, dengan penuh semangat berdepan dengan masyarakat. Bukan seorang dua, bukan berdepan dengan jiran, malah berdepan dengan beratus ribu orang. Beliau berdepan dengan penuh yakin. ya, Dengan uh, syarahannya yang begitu hebat. Menunjukkan bahawa tidak ada langsung. Ya? Uh, rasa bersalahnya, ya? uh, tidak ada langsung. Uh, rasa tidak yakin terhadap dirinya sendiri. Kenapa? kerana beliau tahu beliau tidak bersalah. Kerana beliau tahu beliau di Sebab itu beliau kena perjuangkan. Ya? Siapa lagi kalau tak beliau sendiri memperjuangkan nasib beliau. Ya? Sebab itu beliau bangkit berjuang mempertahankan dirinya. Di samping juga mempertahankan ya, perjuangan seluruh rakyat Malaysia. Ya? Orang yang pernah dizalimi. Orang yang pernah dianayai dan sebagainya. Orang ini sahajalah yang tahu bagaimana rasa dizalimi, difitnah ya dan juga diaibkan ya. Jadi inilah untungnya. Apabila kita memilih seorang pemimpin yang telah diuji dalam keadaan waktu senang dan diuji dalam keadaan waktu susah. Kadang-kadang kita ni memilih pemimpin, kita selalu memilih pemimpin yang tidak pernah diuji dengan kesusahan. Kita pilih seseorang perdana menteri yang daripada kecil sampai besar berada dalam kemewahan. Ya, kita memilih Najib Tun Razak daripada kecil tidak pernah merasa susah. Ya, kalau golongan golongan bangsawan. Ya. Ah, ha, gelaran orang kaya Pahang. Daripada kecil daripada terdiri daripada keluarga bangsawan. Kita angkat dia. Ya. Rakyat angkat dia sebagai Perdana Menteri. Orang yang dari kecil merasa kesenangan dia angkat menjadi seorang pemimpin negara ini, maka kesannya tak sama dengan kita mengangkat seorang pemimpin yang daripada kecil ya merasai kesusahan, penderitaan, dizalimi, diaibkan dan pernah juga berada dalam keadaan kesenangan. Ini dah tokoh Datuk Seri Ibrahim. Ya, beliau bukan lahir dalam keluarga bangsawan. Beliau lahir keluarga biasa. Ya, orang biasa, bukan orang kaya-kaya, ya. Dan beliau belajar pun tak sampai ke sampai Oxford dan sebagainya. Universiti biasa saja. Ya. Orang biasa. Orang yang biasa yang berjuang daripada uh, mudanya dalam membebaskan uh, petani uh, seperti demonstrasi di uh, Baling ya. Uh, beliau seorang yang menunjukkan kepimpinan daripada awal pelajar lagi. Ya saya banyak uh, tahu tentang uh, apa ni cara hidup Dato Sri Anwar Ibrahim sewaktu dalam alam persekolahan. Ya Dato Sri Fauzi Abdul Rahman yang sekarang ini uh, bekas ahli penyama drama kota yang dulu pengurusi keadaan negeri Pahang. Ya, saya selalu bersembang dengan beliau. Beliau sendiri menceritakan beliau pernah belajar sekali dengan Datuk Seri Anwar Hayam di MCKK. Dan beliau tahu dan banyak yang Datuk, uh, Datuk Seri Fauzi ceritakan pada saya peristiwa-peristiwa yang menunjukkan bahawa Datuk Seri Anwar ini dia sudah pelajar lagi. Dah menunjukkan ciri-ciri kepimpinan. Ya. Dia pelajar lagi beliau seorang yang penyabar Ya, ketika orang lain membulinya Ya, tu waktu beliau jadi pelajar, pelajar-pelajar lain membulinya, beliau sikit pun tidak melawan. Bahkan Datuk Sri Fauzi kata dia ni orang yang baran, ya cuba untuk mempertahankan Datuk Seri Ibrahim daripada dibuli oleh pelajar lain. Datuk Seri Ibrahim marah kepada Datuk Sri Fauzi. Dia kata jangan, biar jangan layan, biar biarkan. Sabar. Ha, sabar, sabar. Ini pada pelajar lagi, ini perangai Datuk Seri Ibrahim. Bahkan dalam masa cuti, dalam pengajian, beliau mengutip uh, drama daripada kawan-kawannya uh, sikit kemudian beliau pergi ke rumah rumah satu rumah pak cik ya ada diceritakan oleh Datuk Sri Fozi uh, atapnya dah bocor dan sebagainya beliau pergi dan memberikan uh, bantuan untuk membaiki atap ini di zaman pelajar lagi Datuk Sri Anharul telah menunjukkan keprihatinannya ya kepada orang-orang susah di pelajar lagi beliau menunjukkan sikap kesabarannya daripada zaman beliau muda lagi beliau orang yang selalu bersangka baik dengan orang walaupun dengan musuhnya sendiri jadi dalam politik ya, ada ketika orang kata dalam politik ini jangan terlalu lurus jangan terlalu lurus ha, jangan terlalu lurus kalau dalam politik kita terlalu lurus orang akan gunakan kita sebagai jambatan ya tapi Datuk Sunan Ibrahim ni kita tak katalah lurus tetapi orang yang begitu jujur dia dalam politik ya musuh-musuhnya yang beliau anggap musuh kalau musuh tu nak bersama ya beliau aa, masih lagi memberikan keyakinan dan bersangka baik ya ha, itulah Tuan Sina Ibrahim sebab itulah di antara orang yang selalu aa, yang selalu mengenakan Dato' Sina Ibrahim ini orang yang berhampir dengan beliau ya dulu beliau difitnah oleh driver dia Saiful Buhari pun orang di antara orang yang berada dalam pejabatnya ya orang ini yang selalu mengenai beliau kenapa kan Datuk Sina Ibrahim ini orang yang terbuka dan selalu uh, bersangka baik dengan uh, seseorang. Begitu juga lah ya, uh, bila Tun Dr. Mahathir dinamakan sebagai Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim di dalam penjara. Ya. Tak mudah sebenarnya ya untuk beliau memberi, membawa keputusan untuk menerima Mahathir Muhammad. Uh, bila berdepan dengan keluarganya, anak-anaknya ya, dia tentunya uh, keluarganya amat terasa. Ya. Uh, tetapi akhirnya berulang kali Mahathir berjumpa dengan beliau di mahkamah Ya, menunjukkan... menunjukkan kuala kononnya Mahadi ini orang yang dah insaf, dah jujur dan kalau kita ikuti ucapan Mahadi di dalam konvensyen Pakatan Harapan di Shah Alam, kita masih ingat ya, ucapannya ada lagi dalam YouTube. Beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada Anwar Ibrahim dan keluarga kerana memberikan kepercayaan dan keyakinan kepada saya. Dan dia bercakap depan kita, ya reformasi ini kita naklah jalankan. Tapi bagaimana kita nak buat reformasi kalau kita tidak boleh menang dalam peraya? Ya, Ha, dia bagikan keyakinan kepada kita. Maka kita rasa uh, ucapan Mahathir ini lona dan sebagainya, ya, kita pun yakin. Ya. Tetapi rupa-rupanya orang tua ini tidak lagi boleh uh, kita percaya. Ya. Sebab itulah sekarang ini, kita tidak boleh lagi percaya kepada manusia bernama Mahathir Muhammad. Cukuplah sekali ya, kita memberi peluang kepada beliau. Cukuplah sekali. Sebab itu Dato' Sina Ibrahim pun bila sebut nama Mahathir Muhammad, beliau tidak mahu lagi mengulas... ulas. Ya. Beliau tidak pernah kata beliau setuju. Beliau pun tidak pernah kata beliau menolak Mahathir. Tapi bila disebut nama Mahathir depan beliau, Dato' Mah Sri Ibrahim hanya tersenyum dan tidak mahu mengulasnya. Walaupun uh, Mahathir daripada jadi Perdana Menteri di bawah Kajian Pantan Harapan sehinggalah hilang kuasa, masih lagi menyebut-nyebut nama Dato' Sri Anwar Ibrahim. Masih lagi kata Dato' Sri Ibrahim ini dengan macam-macam uh, dawaan beliau seorang pemerintah seorang apa yang tidak layak menjadi Perdana Menteri. Anwar Ibrahim ini uh, orang yang memimpin parti bukan parti Melayu, maka tak layak jadi Perdana Menteri. Ya. Nah, ini yang keluar daripada mulut Mahathir Mohamad. Waktu bila dia kata Anwar tidak layak? Bila beliau dah hilang kuasa. Ya. Apabila beliau nak mendapatkan kuasa, beliau sanggup jumpa Anwar Ibrahim dalam mahkamah beberapa kali. Ya. Kalau dia, beliau menganggap Anwar ini tidak layak untuk menjadi Perdana Menteri, beliau tidak lagi patutnya. Beliau tidak menerima uh, perjanjian untuk mengatakan Anwar adalah pengganti beliau. Ya? Tapi beliau terima, beliau sanggup, beliau tanda tangan, ya, menerima Anwar adalah pengganti selepas beliau. Tapi apabila ya, beliau hilang kuasa, maka Mahathir Muhammad mengatakan Anwar ini tidak layak menjadi Perdana Menteri. Yang hanya layak dalam dunia ini ya, di Malaysia ini adalah Mahathir Muhammad seorang saja. Ya. Ha, ini. Sebab itulah saya katakan, kalau semata-mata kita nak dapatkan sokongan Mahathir, ya, untuk konon-konon yang memperkuatkan perkataan harapan, lupakan sajalah. Ya. Lupakan sajalah. Kita sanggup hilang Mahathir Muhammad. Kita sanggup hilang kalau ada orang nak ikut Mahathir Muhammad, tak kisahlah siapa nak ikut. Sama ada daripada parti pejuang, ataupun parti-parti yang ada dalam Pantai Harapan ini kalau mereka adalah ada penjilat-penjilat Mahathir Muhammad mereka nak keluar ya bersama dengan Mahathir persilakan kita tidak heran sikit pun ya kalau orang yang nak memuja manusia yang bernama Mahathir Muhammad ini ada dakwaan mengatakan kenapa kita duk serang Mahathir Muhammad kenapa tak serang kerajaan Pakatan Nasional kenapa tak serang Muhyiddin kenapa tak serang Azmin ya kenapa tak serang PAS yang sebenarnya kita serang Yang sebenarnya kita serang Kita juga serang uh, Mahathir Mohamad Sebab mereka ini sama level Sama level, bezanya Yang orang ini uh, uh, Muhyiddin Yassin ini Berada dalam kajian pemerintah Yang Mahathir ini berada di luar Tetapi untuk memusnahkan Perkatan Harapan Muhyiddin Yassin kerja dia memperkuatkan Perkatan Nasional Ya sebab itulah dia tidak bagi ruang kepada UMNO di dalam Perikatan Nasional. Kerana Muhyiddin nak mengkuatkan partinya sendiri di dalam kerajaan Perikatan Nasional. Apa fungsi menghadir? Fungsi menghadir pula untuk melemahkan perkataan harapan di luar. Ya, melemahkan perkataan harapan di luar. Bagaimana nak lemahkan perkataan harapan? Dengan cara membuat, ya, dengan cara pecah dan perintah. Itu style Mahathir yang kita kenali dari zaman 80-an lagi. Bila beliau menjadi Perdana Menteri. Ya, pecah dan perintah. Itu cara Mahathir. Muhyiddin, kamu kuatkan perintah nasional. Bagaimana Muhyiddin nak kuat perintah nasional? Jangan bagi ruang kepada UMNO. Walaupun UMNO punya kursi yang lebih. Di dalam perintah nasional. Kena, kena jaga PAS. Ha, dengan PAS ni mudah jaga. Ya? Ha, kita nak beritahu dengan uh, Muhyiddin, jaga PAS ni mudah. Kamu bagi saja jawatan, PAS akan ikut kamu. Sebab PAS ni daripada dulu. Tapi tidak ada prinsip. Ya? PAS tidak pernah ada prinsip apa saja yang dibuat oleh PAS, dia akan menggunakan agama untuk menghalalkannya. Dan kalau dia tak suka, dia akan guna agama untuk mengharamkannya. Ini dah PAS. Sentiasa memperdagangkan agama. Ya. Kita belajar, kita tahu Islam itu agama dagang. Ah ha, itu bukan bermaksud Islam itu untuk kita dagang. <tusuk> Islam itu agama dagang. Bermakna Islam itu bukan lahir daripada kemewahan dan sebagainya. Itu maksudnya. Tetapi dapat kat PAS, kita dagangkan Islam ini. Kita jual Islam ini asalkan kita boleh dapat kedudukan dan juga jawatan. Kalau kita hilang jawatan, kalau kita dijatuhkan, maka orang yang menjatuhkan kita itu hukumnya haram. Tapi kalau kita yang menjatuhkan orang lain, perjuangan kita menjatuhkan orang lain ini walaupun tak ikut demokrasi, itu adalah jihad. Ha, ini pas. Kalau kita mati dan keadaan kita menjatuhkan orang lain, maka kita mati syahid. Ha, itu dia. Itu beza. Sebab itu, Muhyiddin lebih senang nak jaga PAS daripada nak jaga UMNO. Sekarang ni masalah Muhyiddin adalah dalam UMNO ni ada banyak mazhab. Sekarang ni. Dalam UMNO. Ada banyak mazhab. Mazhab yang pertama, menolak Anwar dan juga DAP. Ya? Ini kumpulan-kumpulan geng-geng Anwar Musa lah. Ya? Menolak Anwar dan juga DAP. Kemudian ada satu mazhab lagi. Boleh terima Anwar tanpa DAP. Ya? Boleh UMNO boleh terima Anwar tanpa DAP. Satu lagi mazhab boleh terima Anwar, boleh terima DAP. Ini mazhab yang agak moden modern sikit, yang terbuka sikit dalam UMNO. Tapi kita tidak mengharapkan itu. Ya? Anwar Ibrahim tidak memandang itu. Anwar Ibrahim bukan tuju kepada parti UMNO untuk mendapatkan sokongan kata dirinya. Beliau menyeru seluruh ahli parlimen. UMNO ke, GPS ke, ...warisan ke... ...pas, malahan pas sendiri... ...anggua menyeru supaya... ...kalau sokong... ...kalau betul-betul ya, rasa yakin... ...bahawa Malaysia ini... ...perlu uh, melakukan perubahan... ...perlu direformasikan... ...maka berilah sokongan... ...kepada beliau... Ya? ...tidak ada syarat... Uh, ...dan tidak ada apa-apa... ...yang ditawarkan kepada kamu... ...kalau kamu mahu betulkan Malaysia kalau mahu sistem kehakiman itu dapat ditegakkan tanpa ada campur tangan politik, ya. Kalau mahu SPRM itu diketuai oleh orang yang bukan dilantik dengan cara habuan politik, kalau mahu peguam negara itu dilantik bukan oleh Perdana Menteri yang ada kepentingan politik, maka berilah peluang kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi Perdana Menteri, maka sesiapa yang akan dibawa ke mahkamah sama ada Najib Tun Razak, Zahid Hamidi, Ya, Sama ada Bung Mokhtar, Ahmad Maslan ya, Yang ada kes At -at -at, Tengkunan Dah pun dibebaskan ya. Jadi orang-orang macam ini Kalau mereka rasa mereka tidak bersalah Jadi sepatutnya mereka akan menyokong Perjuangan Dato' Sulaiman ya, Ibrahim Kalau mereka rasa mereka tak bersalah Kerana orang yang tidak bersalah Memerlukan sistem kehakiman yang adil Contoh macam Najib Tun Razak kalau dia rasa, dia rasa dia tidak bersalah. Konon-kononnya dia dianayai oleh uh, jolo. Yeah? dia dianayai oleh orang kanannya dahulu dalam satu NDP. Dia di, uh, dianayai macam-macam lah. Ya? Najib membela dirinya. Kalau beliau yakin beliau tidak bersalah, seharusnya beliau memberikan sokongan kepada Dato' Sina Ibrahim menjadi Perdana Menteri. Bukan sebab Anwar akan membebaskannya. Bukan sebab Anwar berjanji untuk membebaskan Najib tetapi Anwar akan memberi jaminan dan juga jandi kepada beliau dan juga rakan-rakannya yang ada kes mahkamah supaya sesiapa sahaja yang menghadapi perbicaraan mahkamah akan mendapat perbicaraan yang lebih adil tanpa campur tangan politik. Ya. Adakah ini dapat jaminan daripada kerajaan Muhyiddin? Selalu saya sebut bagaimana kamu boleh yakin bahawa Muhyiddin akan mengadili kes-kes kamu tanpa ada campur tangan? Sedangkan parti bersatu itu diwujudkan sememangnya untuk menggantikan AMNO. Lahirnya parti bersatu ini adalah untuk menggantikan AMNO. Mana mungkin parti bersatu boleh hidup kalau AMNO juga masih hidup? Cara untuk perkuatkan bersatu adalah dengan cara menguburkan AMNO, menjawab men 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 ni, uh, mematikan AMNO terlebih dahulu untuk menghancurkan AMNO uh, terlebih dahulu kena lah hancurkan pemimpin pemimpin AMNO terlebih dahulu presidennya, penasihatnya. Ya. Itu cara dia. Ha, jadi kalau nak hancur ke Amno, kena hancur ketua-ketua general-general Amno itu. Jadi apa jaminan Najib, Zahid, ya, pimpinan pemimpin Amno yang uh, ah, yang juga ada kes, ya, akan dapat pengadilan yang adil di dalam mahkamah di bawah kerajaan Perikatan Nasional. Jadi kalau kamu rasa kamu tak bersalah di manakah kerajaan sepatutnya Yang kamu harus bergantung Untuk memberikan keadilan kepada kamu ya? Ini pilihan yang kita Tawarkan, ini pilihan yang kita uh, Cuba sampaikan Kepada pimpinan-pimpinan UMNO ya? Bukan masalah kamu uh, Kita bukan masalah Nak minta mereka sokong Anak Ibrahim, mereka tidak sokong Mereka tidak yakin, terpulang ya? Ini yang selalu, selalu Anak sebut Bahawa beliau menawarkan dirinya Dengan beberapa syarat ya, dengan beberapa syarat. Dan syarat itu tidak termasuk syarat untuk melepaskan kes-kes kamu. Syaratnya hanya hanya mudah iaitu sanggup terima perubahan reformasi agenda reformasi yang ingin dibawa oleh kerajaan Pakat Harapan di bawah Datuk Seri Anwar Ibrahim. Kalau kamu jadikan contoh 22 bulan dulu adalah kerajaan Pakat Harapan ternyata kamu silap. Ya. Kan kamu silap kerana 22 tahun, 22 bulan kerajaan Pertahanan Harapan Mentah dulu itu adalah kerajaan Mahathir Muhammad bukan kerajaan Pertahanan Harapan yang sebenar-benarnya ya apatah lagi kabinet ketika itu pun adalah kabinet yang dibentuk ya yang dipilih oleh Mahathir di antara orang-orang yang sama sekatan dengan dirinya sebab itu menteri-menteri yang banyak jadi pengkhianat yang banyak pembelot dalam Harapan hingga menjatuhkan kerajaan ini itulah antara menteri-menteri yang dilantik oleh Mahathir dia sengaja lantik Menteri Kabinet orang yang macam ini. Orang yang tidak ada pendirian, orang yang tidak ada ketegasan, orang yang mudah dibeli dan mudah ditawarkan. Ya. Dia lantik bermacam-macam orang dan orang inilah yang kianat. Ya. Sebab itu kita katakan bahawa kerajaan patah harapan yang sebenarnya yang harus uh, rakyat lihat nanti yang sebenarnya adalah kerajaan yang dipimpin oleh Mak Anwar Datuk Sri Anwar Ibrahim. Bukannya bayangan ketika dua, dua bulan lalu di bawah Mahathir Mohamad, kerana Mahathir Mohamad Adalah penghancur kepada Kerajaan Pakatan Harapan ya? Ada orang cakap Ada yang kata, kalau Mahathir Mohamad Jadi Perdana Menteri itu, kenapa Anwar Tidak memberikan kerjasama Tidak memberikan bantuan Kenapa sekarang ni Anwar kata Perlu kepada kerajaan apa harapan yang lebih baik daripada zaman Mahathir kenapa Anwar tidak bantu sewaktu Mahathir menjadi Perdana Menteri ada yang apa-apa yang duk, duk ampu Mahathir menyalahkan Anwar ya? Mahathir yang menjadi Perdana Menteri Mahathir yang, yang menentukan dasarnya dengan kabinetnya ya? Mahathir yang membuat kesilapan demi kesilapan Dato' Sena Ibrahim juga dipersalahkan kenapa? kenapa Dato' Sena Ibrahim tidak bantu Mahathir katanya kita pun tahu sebenarnya ya, sewaktu beliau menjadi Perdana Menteri, Anwar Ibrahim boleh dikatakan setiap minggu datang bertemu dengan Tun di pejabatnya. Kita selalu lihat dalam Facebook, dalam page Datuk Sunil Ibrahim, beliau selalu menunjukkan, mempamerkan ya, berapa kali beliau bertemu dengan dengan Mahathir di pejabat. Adakah pertemuan itu semata-mata sembang-sembang kosong minum teh? Sudah semestinya Anwar Ibrahim membawakan cadangan, idea, teguran dan sebagainya sebab Dato' Senang Ibrahim ini bukan pemimpin yang suka memburukkan kerajaan Mahathir ketika itu keje jabatan harapan. Walaupun beliau tidak suka dengan beberapa tindakan Mahathir tapi beliau tidak cerita kat media. Ya, beliau lebih suka bercakap bertemu dengan Mahathir dan memberikan pandangan, teguran dan sebagainya. Adakah Mahathir dengar? Ya, kita masih ingat lagi. Suatu Mahathir melantik pengurus Seru Jaya SPRM. Ya. Pelantikan itu tidak disenangi oleh Dato' Senang Ibrahim bukan kerana melantik Latifah Koya. Ya, dia kata Koya ada sememangnya di antara orang yang tidak uh, tidak ngam dengan Anwar, yang selalu mengkritik Anwar Ibrahim. Ya, jadi orang ini dilantik oleh Mahathir menjadi pesuruh kehakiman. Ya, uh, ha, sebab tu saya katakan, style Mahathir ini style pecah dan perintah. Ha, dalam keadilan, dia cuba pecahkan keadilan itu. Ya, cara nak pecahkan keadilan, dia kena lantik musuh-musuh Anwar memegang jawatan-jawatan penting dalam kerajaan. Azmin Ali walaupun dah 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 angkat sumpah sebagai menteri besar Selangor tetapi dia letakkan juga sebagai menteri kanan dalam kerajaan Persekutuan di bawah Mahathir untuk memperkukuhkan Azmin Ali bagi jawatan yang penting yang melibatkan kewangan yang banyak ya peruntukan yang banyak menteri ekonomi ya ini Mahathir tahu bahawa Azmin dengan Anwar ada masalah dalam parti keadilan tapi sengaja diletakkan walaupun nama azmin tidak pernah disenaraikan oleh parti keadilan di dalam jemaah kabinet yang ingin dilantik oleh Mahathir Mohamad ya senarai-senarai yang dikeluarkan oleh keadilan banyak yang tidak diikuti dan tidak dihormati oleh Mahathir Mohamad contohnya seperti Wabi Fauzah Saleh penusi keadilan negeri Pahang ini sendiri ya beliau seorang boleh dikatakan seorang yang veteran dalam parti keadilan lahir di zaman reformasi. Di antara ketua wanita yang pertama dalam parti keadilan. Beliau menang Parlimen Kuantan tiga penggal berturut-turut. Apa lagi yang kita mahu daripada Wabi Fadil Saleh? Cukup pengalaman, cukup teruji. Ya? Apabila kita jadi kerajaan, orang macam ini sepatutnya menjadi menteri penuh. Dan nama beliau dicalonkan oleh parti sebagai menteri penuh. Tapi dapatkan Mahathir Muhammad, Fadil Saleh hanya sebagai timbalan menteri. Bukan sekadar timbalan menteri, letak pula di dalam portfolio atau kementerian yang boleh katakan tak dicita sangka-sangka. Ya? Orang yang berjuang tentang alam sekitar, orang yang berjuang tentang bau set orang yang berjuang tentang linus, tiba-tiba dilantik sebagai menteri di Jabatan Perdana Menteri dalam hal ehwal agama. Itu cara Mahathir untuk melemahkan Fazal Saleh, ya? untuk menunjukkan bahawa Fazal Saleh tidak boleh bekerja, tapi Alhamdulillah Fazal Saleh ini orang yang berpengalaman dan dia tahu ya kenapa Mahathir letakkan dia di situ ya ha, dia tidak boleh letakkan Fauzah Saleh sebagai alam sekitar sebab Mahathir dah plan bahawa beliau akan meluluskan lesen Lenas di Kuantan dan beliau tahu Fauzah Saleh adalah aktivis pejuang yang menentang kilang Lenas di Kuantan mana mungkin Mahathir nak letakkan Fuzia Saleh sebagai Menteri Alam Sekitar dalam keadaan Mahathir dah plan untuk tanda tangan ya, lesen memperbarui kilang dinas. Dan betul, akhirnya diperbarui kilang dinas. Yang kena belasah, yang kena kutuk, Fuzah Saleh. Kita orang di Kuantan, di Pahang. Ya? dimaki, ya? dipersendakan. Oh, linas dah lulus buah kerjaan PS. Kamu dulu berdemonstrasi, kamu anti linas, kamu berjalan kaki, membantah linas. Daripada Kuantan, jalan kaki, sampai ke parlimen. Sampai pecah-pecah kaki member kita. Siapa yang tua-tua berjalan kaki, ada nak ambulan, tak boleh pecah kaki, nak mem nak memperjuangkan lainness. Ya. Bahkan perjuangan ini disambut juga oleh parti PAS ketika itu. Suatu dalam perkataan rakyat. Ya. Di antara orang kuatnya adalah YB Andan Surah. Yang sekarang ini menjadi adun di Besrah. Bahkan beliau menulis buku tentang lainness. Punya marah dengan lainness ketika itulah bersama dengan parti rakyat. Ya. Ha. Tapi tak apalah, lupakan PAS. Seperti mana saya sebut tadi. PAS ini dia boleh jual prinsip bila masa saja. Asalkan dia dapat jawatan kuasa dan sebagainya. Tapi keadilan tetap dengan prinsipnya. Fajah Saleh tetap dengan prinsipnya. Bila menghadir meluluskan dasar lenas, Fajah Saleh tidak pernah menyatakan menyokong lenas. Fajah Saleh sentiasa membantah ya, kelang lenas dulu, kini dan selamanya. Jadi sebab itulah Mahathir tidak menetapkan Fauzan Salim di posisi yang sepatutnya. Beliau sanggup letak Syed orang yang beberapa hari masuk politik, menjadi Menteri Penuh. Beliau sanggup letak Lina Harun, orang yang beberapa hari masuk politik, menjadi Menteri Penuh. Beliau sanggup letakkan Zulaidah Kamarudin, orang yang mempunyai hubungan yang tidak begitu baik dengan presiden keadilan, tidak baik dengan Muaziza, tidak baik dengan Anwar Ibrahim sebagai menteri penuh. Sedangkan Zoidah Kamaluddin ini adalah orang yang dikutip oleh Fauzia Saleh berada dalam politik. Tidak tidak tetapi apa kenal Zoidah Kamaluddin ya, menjadi penjaja makcik tepi-tepi jalan ya. Tetapi Fauzia Saleh inilah orang yang membawa Zoidah Kamaluddin berada dalam parti keadilan, berada dalam kedudukannya sehingga Mahathir mengutipnya menjadi menteri penuh. Fauzia Saleh menjadi tema menteri. Ini cara Mahathir mentadbir kerajaan Perkataan Harapan dulu. Ya? Ini cara Mahathir uh, memerintah kerajaan Perkataan Harapan dulu. Saya tidak pelik kalau beberapa parti lain yang uh, menyokong Mahathir. Ya, contohnya seperti parti Amanah contohnya. Ya, saya tak, tak tidak uh, tidak pelik kalau parti Amanah satu dua pemimpinnya yang menanjung Mahathir. Kerana parti Amanah boleh kata satu peratus semua jadi menteri. Boleh kata satu peratus semua jadi timbalan menteri. Kerana parti Amanah bertanding tidak banyak kerusi. Dan menang beberapa kerusi. Dan boleh katakan Mahathir bagi semua jawatan kepada Parti Amanah. Keadilan mengikusi yang banyak, 40 lebih. Kita menang. Ya? Tak kisahlah, bukan kita nak semua ini, ini jadi menteri. Tetapi sebahagian yang dilantik oleh Mahathir sebagai maklumat kabinet itu bukanlah orang yang dipilih oleh parti. Dipilih oleh beliau sendiri. Ya? Dan dia pilih siapa? Dia pilih orang-orang yang dia tahu tidak mempunyai hubungan yang baik dengan Anwar Ibrahim. Ini cara perintah pecah perintah Mahdi Muhammad. Ya, bila sanggup kutip Azmin Ali walaupun dah angkat sumpah sebagai menteri besar di Selangor sampai ARU 14 yang lalu naik menjadi menteri kabinet. Pegang kementerian yang penting, kementerian yang kanan, pegang kementerian yang punya kepentukan yang banyak. Sebab itu Azmin boleh tabur Kelantan, boleh tabur pas dengan duit, boleh tabur menteri besar Kelantan dengan duit dan Azmin Ali tidak pernah bicara tentang Felda. Ya, walaupun Felda ada di bawahnya. Sebab itu orang Felda marah kepada kata harapan, ya. Atas alasan apa? Mahathir cepat sebut. Ya, yang kita janjikan hapus hutang Felda dan sebagainya itu ya, dulu kita tak tahu kita boleh perintah sebab itu kita janji. Ini harapan jawapan Mahathir Bila waga Felda menuntut janji. Ya. Ha, datang parlimen sebut, oh manifesto itu bukan kitab suci. Sebut lagi, oh kita berjanji sebab dulu kita tak tahu kita jadi kerajaan. Ya. Kita berjanji, saya masih ingat Pahang ini adalah negeri yang banyak Felda Di antara negeri yang terbanyak Felda Di dalam Malaysia Pahang Dan kita berjanji, Mahathir masa berkempen Di kawasan-kawasan Felda, di negeri Pahang ini Dia usung Mazlan Aliman ketika itu Presiden anak ya Felda, yang berjuang untuk Felda Kemana beliau pergi dalam kawasan Felda Beliau bawa Mazlan Aliman untuk berkempen Nak tarik undi orang Felda apa kata Mazhar Aliman? janji kepada orang Fedah sekiranya pertahanan pemerintah hutang Fedah dihapuskan. Itu janji kita. Depan Mahathir dan Mahathir pun turut bersama membuat janji yang sedemikian dan dimasukkan di dalam manifesto Pertahanan Harapan. Apa yang berlaku bila kita jadi kerajaan? Ya? Kita faham, kita jadi kerajaan kita tak ada duit. Paling kurang kita boleh bagi tahu warga Fedah, okey, kita akan hapuskan tapi belum masanya duit tak ada. Tapi bila kita beri royalti kepada Kelantan dan Tengganu, kita ada duit. Berapa juta kita bagi kepada Kelantan dan Tengganu duit? Sedangkan Kelantan dan Tengganu itu bukan kerajaan negeri yang kita perintah. Betul, pembayaran royalti ini ada dalam janji manifesto. Tetapi kita jangan lupa, penghapusan hutang Felda, peneroka Felda juga ada dalam manifesto. Di antara kedua-dua ini, sepatutnya mana yang lebih patut kita dahulukan? kita mesti dahulukan FEDA. Sebab warga FEDA banyak memberi kemenangan kepada kita untuk menjadi kerajaan. Sepatutnya manifesto ini, kalau duit tak ada sekalipun, kita utamakan FEDA dahulu. Royalty di Kelantan Tengah kita boleh tangguh walaupun ada dalam manifesto. Tetapi apa yang Azmin buat? Tunaikan dulu, ya? Eh? kerjaan PH buat. Tunaikan dulu janji manifesto bayar royalty di Kelantan dan juga Terengganu. Siapa perintah Kelantan, siapa perintah Terengganu. Ya? Dan apa mereka buat dengan realiti itu? Ya? Dan apa yang mereka buat kepada kita sekarang ini? Ini. Ini yang dilakukan oleh Mahathir Muhammad. Ya? Ini yang banyak melukakan hati penyokong-penyokong Pakatan Harapan. Dan sebab itulah atas yang dilakukan oleh Mahathir Muhammad tu sampai sekarang ini, kita tidak boleh memaafkan Mahathir Muhammad. Beliau mensabotas Pakatan Harapan. Beliau yang mencemarkan nama baik Pakatan Harapan. Dan sebab itu kita memberikan sokongan sepenuhnya ya, kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan kita yakin bahawa tindakan Parti Keadilan Rakyat ini yang menolak ya, secara mutlak Mahathir Muhammad ini haruslah kita berikan sokongan. Saya tak peduli parti-parti lain yang nak menyokong Mahathir Muhammad. Berilah hujah, dalil ya, dengan kepintaran kita bercakap Setiap malam Membuat propaganda Bahawa Mahathir ini uh, Tidak bersama dengan PN Mahathir tidak sokong AMNO, uh, Mahathir masih pemangkang Patutnya kita bawa Mahathir dan Grand Coalition Ini Cakap-cakap Mulut yang enak Untuk pendaya Atau pendukung pertarapan Agar menerima Mahathir Muhammad Ya Jadi Bagi kita Sebutlah Apa Grand Coalition Sekalipun Tetapi Jangan babitkan manusia Bernama Mahathir Muhammad Ya ini orang yang patut kita jauhi bukan sahaja oleh patah harapan. Amno sendiri pun tak percaya dengan Mahdi Muhammad. Amno sendiri pun tak mahu ingin, tak mahu terima manusia yang bernama Mahdi Muhammad ini. Kalau ada parti lain dalam parti amanah yang rasa ataupun dalam TDP yang rasa Mahdi Muhammad ini harus diterima, maka kita minta parti-parti ini lantik Mahdi Muhammad menjadi presiden mereka atau pengurusi penasihat parti mereka. Tidak ada masalah... Bagi kita... Dan keadilan... Saya nak sekali lagi... Saya nak seru kawan-kawan kita... Ya... Kita punya mesyuarat agung tahunan cabang... Ditangguhkan selepas darurat ini... Ya kemungkinan bermula pada 10... Ya... Uh, ataupun ujung tahun... Tahun inilah... Uh, mesyuarat agung tahunan... Jadi saya nak seru... Dalam setiap... Mesyuarat agung tahunan setiap cabang... Ya... Tentukan ada usul dibuat di setiap cabang... Agar mendesak parti keadilan menolak kerjasama dengan Mahathir Muhammad. Tentukan semua cabang bawa usul ini supaya di peringkat Konvensyen Nasional Pusat nanti apabila dah lebih majoriti daripada cabang-cabang yang membawa usul untuk menolak Mahathir Muhammad ini mahu tak mahu, suka tak suka maka Parti Keadilan terpaksa membahaskan usul ini di peringkat Konvensyen supaya kita lebih jelas dan tepat ya, membuat keputusan bahawa keadilan menolak Mahathir Muhammad. Tidak ada lagi syarat-syarat yang lain. Cukup. Ya. Kalau kita hanya bercakap dalam media sosial, hanya kita mengutuk manusia uh, si tua ni setiap hari dalam media sosial, tetapi kita tidak bertindak di peringkat parti, di dalaman parti, maka jangan pelik satu hari nanti terselit lagi sekali manusia bernama Mahathir Muhammad ini. Ya. Sebab itu kita harus lakukan di peringkat parti dengan sebetul-betulnya dengan setepat-tepatnya ya keadilan tidak jangan play safe lagi seperti beberapa parti yang lain ya cuba bermain plesif uh, kami bukan nak tolak Anwar tapi kami nak Mahathir uh, kami sokong Anwar jadi PM tapi kami nak Mahathir dalam ini eh, safe kita tak mau pada kita Anwar jadi PM ke Anwar tak jadi PM ke Anwar dapat sokongan majoriti ke Anwar tak dapat sokongan majoriti ke jangan bawa Mahathir Muhammad ini berada dalam parti keadilan ya kita sanggup tunggu Anwar 10 tahun lagi nak jadi perdana menteri asalkan dengan bawa manusia bernama Mahadir Muhammad. Ya, sebab perjuangan kita bukan untuk nak tabalkan Anwar sahaja sebagai perdana menteri tetapi perjuangan kita hendaklah melahirkan parti keadilan ini agar tidak ada manusia hipokrit munafik seperti Mahadir Muhammad. Itu saja pesanan saya. Okey. Dan ada kawan-kawan dekat sini tanya betul ke Anwar sekarang ni ada uh, uh, tarikh untuk bertemu dengan Agong Wallahualam saya tak dapat ya, saya tak dapat hint dan saya tak dapat berita dan bagi saya uh, kalau kita dapat uh, peluang seperti itu kalau istana memberikan peluang yang sama kepada Anwar Ibrahim seperti mana peluang yang diberikan kepada Muhyiddin ya kita doakan agar ianya memberikan uh, sesuatu yang baik bagi kita bukan untuk diri kita ya bukan untuk diri saya ya jadi kerajaan pun saya tak jadi apa tak jadi kutu kampung kutu kampung pun tak dapat walaupun dia kerajaan, tak minta tak isi pun ya, terlepas ha, apa pun. Cuma kita nak sebelum kita tutup mata ...biarlah... ya tokoh yang kita angkat ini yang di, pernah diuji, dizalimi ini akhirnya dapat menjadi perdana menteri walaupun satu hari. Ini yang kita perjuangkan, ya walaupun satu hari Anwar mesti berada di kursi perdana menteri. Ya. Tapi walaupun satu saat jangan menakan mahdi berada bersama kita dalam perkataan harapan. Bagi saya bukan saja keadilan bahkan rakan-rakan atau pimpinan keadilan pimpinan PH sekalipun yang cuba membawa Mahathir Muhammad ya kita akan lawan habis-habisan ya kita akan lawan habis-habisan ini bukan masalah emosi ini masalah prinsip ini masalah maruah jangan kita jual maruah kita bersama dengan Mahathir Muhammad dengan cara Mahathir ini kita tahu bahawa bila beliau dah terdesak beliau akan tunjukkan simpatinya ya bila beliau terdesak beliau akan tunjukkan muka kesiannya supaya orang simpati Ya, seperti mana yang beliau sebut baru ini. Oh, saya ni tolak bulat-bulat oleh Anwar Ibrahim. Uh, saya ni bukan Abang Anwar Ibrahim tolak saya bulat, bulat. Dia lupa yang sebenarnya yang nak lari daripada kerjasama dengan Anwar Ibrahim. Bukan Anwar Ibrahim tetapi dia. Ya, bila jatuh. Bila dia jatuh. Setelah dia meletakkan jawatan. Dipanggil oleh Majlis Presiden Pertahal untuk mesyuarat. Beliau tidak datang. Apa jawapannya? Dia kata saya tak datang mesyuarat. Sebab saya bukan pengusir Pertahal lagi. Ya, saya dah datang jawatan. Kita panggil mesyuarat. Sebab kita nak bawa istana nama siapa bekal Perdana Menteri. Tapi dia tak datang mesyuarat. Tak nak datang. Padahal kita tak patah harapan, tak buang pun dia daripada pengurusi patah harapan. Dia letak jawatan hanya sebagai pengurusi bersatu. Tidak ada kena mengena dengan patah harapan. Bersatu yang buang dia. Patah harapan tak buang lagi. Tapi bila patah harapan mesyuarat, panggil dia datang, dia tak datang. Sebab apa? Dia nak kita melutut. Dia nak kita pergi sujud depan dia. Angkat dia. Seperti mana Rafidah Aziz dulu. Pernah datang waktu-waktu dia dalam uh, Agung Amno. Umum letak jawatan. Menangis-nangis. Pentas PDBTC. Rafidah Aziz datang. Sembah-sembah lutut. Cium-cium. Siapa -cium, cabut. Uh, kasut Rafidah Aziz. Mahathir nak macam tu. Ya, sebab tu dia tak datang masyarakat. Dia minta Anwar datang. Sembah dia. Dia nak suruh Mak Sabu datang sama dia. Dia suruh gila-gila yang datang dia. Ya? Tetapi Anwar tak, tak nak datang tak apalah. Majlis Presiden mesyuarat. Bila Mahathir tak datang, kita namakan Anwar Ibrahim sebagai calon Pantai Harapan. Itu yang dia ungkit. Dia kata, patutnya letak nama dia lagi. Ya, kenapa Anwar pun letak. Bila masuk nama Anwar dengan Mahathir, jumpa dengan Agong, Mahathir ternyata tidak dapat sokongan. Jauh ketinggalan undi Mahathir dengan undi Anwar Ibrahim. Sebenarnya dia sendiri yang menjauhkan diri di Pantan Harapan. Dia sendiri tak nak datang mesyuarat Pantan Harapan. Itu satu. Selepas itu, dia cakap apa? Saya tidak mahu lagi ada kerjasama dengan Anwar Ibrahim. Saya hanya nak bersama dengan Amanah DAP. Ini pun keluar daripada mulut Mahathir Mohamad. Bukan keluar daripada Anwar Ibrahim. Tapi bila beliau rasa beliau dah terasing, bila beliau rasa beliau dah tersingkir, beliau bercakap depan wartawan bahawa saya ni ditolak oleh Anwar bulat-bulat. Sebab Anwar nak jadi Perdana Menteri. Hei, hey, Anwar nak jadi Perdana Menteri bukan Anwar nak jadi Perdana Menteri. Rakyat yang mahu Anwar jadi Perdana Menteri. Rakyat pilih Perkataan Harapan kerana Anwar Ibrahim. Bukan kerana Mahathir Muhammad. Kita masih ingat, kita PIU 13, kita dah menang dari segi undi popular. Dari segi undi popular, Perkataan Rakyat ketika itu dah menang pun. Walaupun tanpa Mahathir Muhammad. Sebab itu jangan kata PIU 14 ini kita menang kerana nama Mahathir Muhammad. Mahathir Muhammad datang kepada kita menjelang setahun sebelum pihak 14. Ya, dia datang dalam keadaan kita mood yang baik, ya. Waktu itu masyarakat menolak Perisai Nasional. Mahathir Muhammad datang basuh kaki. Sempat hanya sekali dia datang perhimpunan bersih. Mahathir Muhammad itu pun datang dan nak balik petang. Datang. Pernah Mahathir Muhammad kena FRU, pernah Mahathir Muhammad kena perambat dengan FRU tak pernah. Ya, beliau tidak pernah merasai kesusahan dalam perjuangan ini Bila datang Dan keadaan rumah dah siap Boleh basuh kaki Dan kita angkat Dia jadi Perdana Menteri Kemudian boleh senang-senang Letak jawatan Walaupun Agong nasihat Jangan letak Sebab Agong tahu Kerajaan Pertaharapan Masa itu masih ada majoriti ya? Masih ada majoriti Yang kianat Hanya bersatu dengan Kepada Azmin Yang masih menyokong Pertaharapan ketika itu Ada lagi JPS Yang belum umum keluar Daripada PH lagi Ada majoriti Tapi Mahathir tetap Nak letak jawatan Dan terbubar rombak semua kabinet bila beliau ada jawatan agung pujuk, beliau masih lagi tak mahu, sebab beliau plan nak jadi Perdana Menteri, bukan di bawah kerajaan Pertahanan Harapan, beliau plan nak jadi Perdana Menteri bawah kerajaan Perpaduan, ini keluar daripada mulut Mahathir Mohamad ya? sejak bila Mahathir Mohamad sayangkan Pertahanan Harapan, saya nak tanya pimpinan-pimpinan daripada PH yang lain, yang duk angkat Mahathir ya? sejak bila Mahathir ikhlas, sayang Pertahanan Harapan kalau dia sayang, dia tak akan peduli bersatu tolak dia. Yang buang dia jadi pengerusi itu adalah parti bersatu. Bukan PH yang buang. Kamu jadi Perdana Menteri atas kebenaran, kelulusan ya, atas keputusan PH. Kalau bersatu tolak kamu, tapi kalau PH kata kamu kena terus jadi Perdana Menteri, kamu jadi Menteri lah. Kenapa? Kamu nak perlu letak jawatan. Oh, kerana maruah. Oh, saya ditolak oleh parti saya. Maka saya perlu letak jawatan. Okey, kalau rasa macam tu, letak jawatan. Serah pada kawan. Apa masalah? Serah pada kawan. Ataupun, kalau tak mahu pedang Anwar, serah pada kawan. Dia timbalan kamu. Kenapa kamu letak terus dan bubar terus rombak kabinet? Kamu tak rasa, tidak rasa apa-apa ke bila dengan menteri-menteri yang lain yang ketiga itu sedang buat kerja. Ketiga itu, COVID sedang melanda masuk Malaysia. Dr. Zulkifli tengah bekerja keras untuk menteras COVID. Beberapa menteri lain yang beradil di luar negara pun saya difahamkan Dr. Hanifah Maidin beradil di luar negara buat tugas resmi terpaksa balik bergegas apabila dapat tahu Mahathir membubarkan kabinet letak jawatan jatuh kerajaan dia dengan senyum-senyum balik rumah duduk dengan Siti pimpin PH macam macai ya pergi kejar rumah dia pagi buta berambat pergi ke jabat dia tak ada pergi ke rumah dia tunggu dekat luar macam peminta serakah kita berdepan dengan Mahathir Mohamad itu Mahdi lakukan pada pimpinan Pimpinan Pakatan Harapan Yang berbelas tahun Lawan dia dulu Kemudian bila beliau jadi Perdana Menteri Dia layan pimpinan Pakatan Harapan Sebegitu sedemikian rupa Bahkan sampai hari ini Ada pimpinan Pakatan Harapan Yang masih nak sembah lagi Manusia kutuk ini ya? Sebab itu saya katakan cukup Cukup Tak perlu Perdana Menteri Anwar Ibrahim Kalau kanan nak tarik Mahdi ya? Kita tak tak rasa bangga pun Kalau Anwar Ibrahim jadi Perdana Menteri Kalau lagi Mahdi berada dalam dalam kerajaan PH atau bersama dengan PH. Ya, manusia yang sebusuk ini tak perlu dibawa dalam rumah yang kita nak bina, rumah baru dan suasana yang baru dan suasana harmoni. Kita tak perlukan ada orang yang cuba mecah belahkan kita lagi berada dalam kerajaan pada harapan. Ya, jangan cuba-cuba nak bawa Mahdi Muhammad. Kalau kamu nak bersama Mahdi Muhammad, letaklah ya Mahdi Muhammad dalam parti kamu. Nantilah beliau jadi ketua. Kalau kamu percaya kepada manusia, manusia semua, bernama Mahdi Mama ini. Ya, cukuplah dia mengaibkan pimpin kita. Ya, dia mengaibkan kita sendiri sebagai penyokong pada hadapan. dengan janji-janji. Ya. Manifesto bukan kita suci Al-Quran. Ya, kita pun tahu. Semua orang tahu. Manifesto bukan kita suci. Tapi wajarkah kamu soal pemimpin bercakap sedemikian? Memang manifesto bukan kita suci. Tetapi janji itu dituntut oleh agama untuk tunaikan. Kalau kamu tak boleh tunaikan, kamu kena bagi alasan yang munasabah. Bukannya alasan, oh saya terpaksa bernyanyi dulu sebab saya dulu tak tahu, tak sangka jadi kerajaan. Eh, yang tak sangka kamu. Kami dah lama dah jangka, kami boleh jadi kerajaan. Bahkan kami buktikan dalam PIU 13, kita dapat um, majoriti popular. Ya, undi popular adalah perhatian rakyat. Cuma dalam sistem negara kita, kita gunakan jumlah bilangan parlimen. Maka kita tidak boleh jadi kerajaan. Sedangkan undi pemula rakyat Malaysia menyokong kita ketika PRU 13. Dan kita yakin PRU 14 kita boleh menang. Dan betul kita menang. Bukan kerana Mahathir Muhammad. Kerana kebangkitan rakyat bermula pada PRU 13 lagi. Atas perjuangan Dato' Sunil Amrahim, Azizah, Rafizi Ramli, ramai punya pejuang kita. ya, Yang bekerja keras untuk menaikkan kita sebagai kerajaan. Tetapi dengan sekelip mata Mahathir Muhammad letakkan jawatan, dengan muka selamba dia, dia pergi balik ke rumah dia duduk nganti asma. Kemudian kita pula tegih hegeh pimpin Perhimpunan Petarapan pergi pujuk datang rumah dia tak buka pintu duduk di luar. Berapa minit nak tunggu di luar ya. Paling-paling tidaknya hormatlah sebagai tetamu. Masuk kalau kamu tidak mahu mau berunding pun tetapi dengan pimpinan Pimpinan Petarapan oh biar di luar. Tapi kita tengok gambar-gambar dia berunding dengan Haji Hadi, Zaid Hamidi dengan Najib duduk ramai-ramai dalam rumah dengan oh boleh minum teh sekali. Eh boleh pula. Ha? Tapi dengan pembinaan harapan dia apa yang dilayan? Ya. Sebab itu saya pelik dan saya heran mengapa ada pembinaan harapan hingga hari ini masih lagi nak sembah orang tua ni. Macam tu sekali dia buat kita. Macam tu sekali dia buat pembinaan-pembinaan kita. Ya, sampai sekarang ni kita masih lagi hidup sebut nama Mahathir Muhammad. Ya. Sebab itu saya katakan saya lebih sanggup untuk uh, untuk lawan Mahathir Muhammad ini ya, saya letakkan perlawanan pertama yang saya adalah menghadir Muhammad sebelum saya nak lawan kerajaan PN. Sebab saya tahu kerajaan Muhyiddin ni lemah. Ya, senang untuk kita hadapi sebab Muhyiddin ini adalah musuh kita sekarang. Jelas. Ya, senang untuk kita hadapi. Yang susah nak kita hadapi ialah Mahathir Muhammad ini. Dia tidak berada dalam PN. Dia juga tidak berada dalam PH dan cuba nak masuk dalam PH. Jadi orang macam ni lebih bahaya daripada Muhyiddin. Muhyiddin dia terang-terang dah pengkhianat dan kita tahu dia pengkhianat. Tapi orang yang munafik, yang berpura-pura ini, Mahathir Muhammad ini, orang ini yang dibawa dalam PS, ini yang harus kita jaga-jaga. Sebab itu saya meletakkan serangan yang pertama, misi serangan kepada Mahathir Muhammad. Sebab ini orang yang paling penting, orang yang patutnya, sepatutnya kita jadikan musuh utama, barulah kita lawan Muhyiddin Yassin. Ya? Muhyiddin bukan kuat, Muhyiddin tak kuat sebenarnya. Ya? Dalam parti bersatu pun tak kuat, di Pahang ini bersatu langsung tak hidup. Ya. Jadi dengan Muhyiddin kita jangan bimbang. Tapi kita harus hati-hati dengan Mahathir Muhammad ini. Ya. Kerana Mahathir ini walaupun nampak saja tua macam tu, ya, tapi akal jahat dia ligat berpusing. Sebab itu ada pimpinan kita dalam patah hadapan ini yang kita selama ini kita respect. Kita kita tengok, oh begitu tegas sekali, baling mikrofon, macam-macam. ya Punya kehebatan. Tapi berdepan dengan Mahathir Muhammad ini lemah, selemah-lemahnya Dia menjadi pemuja dan juga pencacai kepada Mahathir Muhammad hari-hari ratib nama Mahathir Muhammad Mahathir Muhammad Mahathir Muhammad Jadi sebab ini kita lawan Mahathir Muhammad dulu, baru kita lawan dengan Muhyiddin Yassin. Anwar atau ADPM tidak ada masalah. Tapi Mahathir ini harus kita lawan habis-habisan. Okey, cukup sampai sini. Uh, Anwar dan Tengganu, tua perlu serang. Ha, ah, betul, tak sempat saya nak sebut. Okey. Uh, cukup sampai sini, sama satu. Saya ikut lupa uh, kepada kawan-kawan kita, tak menyedang keadilan. Ya. Yeah. Jangan lupa dalam mesyuarat agung tahunan cabang keadilan, ya, jangan harapkan pimpinan. Ya, kita di bawah, anggota-anggota ya, di bawah, bawa usul ya, supaya dapat diundi dalam mesyuarat agung tahunan cabang agar mendesak parti keadilan memutuskan bersama dengan uh, Mahadir Mahathir Mohamad. Satu nama ini saya sebut. Ya, mungkin ada orang lain nak sebut nama-nama lain. Tapi pada saya, Mahathir Mohamad ini yang wajib, ya, yang wajib kita tolak dalam parti keadilan rakyat. Jadi saya tak mahu campur parti-parti lain, DAP ke Amanah ke Warisan ke, itu dia punya Ah ya? Penyokong-penyokong dia ada. Kalau penyokong dia boleh uh, menyedarkan pimpinan mereka, ah, alhamdulillah. Eh? Tapi kalau penyokong mereka pun takut nak tegur pimpinan mereka, biarkan. Ya? Mereka dihanyutkan oleh Mahathir Mohamad. Jadi Parti Keadilan, ya, kita tahu Presiden Parti Keadilan ini orang yang mudah memaafkan. Uh, Bahkan orang ini sebagai pemaaf tahap dewa kita bimbang akhirnya Anwar sekali lagi terpaksa mengalah dengan Mahdi Muhammad. Sebab itu kita di bawah hendak tentukan bahawa parti keadilan buat keputusan yang tepat bukan ikut ya sifat kemaafan Anwar Ibrahim tetapi adalah uh, kehendak akal umbi agar kita sama-sama membuat keputusan daripada akal umbi untuk kita bawa suara kita ke peringkat konvensyen nasional nanti supaya parti keadilan rakyat membuat keputusan bahawa parti kan rakyat tidak akan menjalin dan kerjasama bersama Mahathir Mohamad ya itu yang penting sekali okey so, cukup sampai sini hmm. aku akan keluar dari dari menyokong PS jika seketua ini bersama dengan PS kata Bang Di, awang uh, orang yang paling saya geram dengan saya geram Mahathir Kuti semasa berkhidmat dalam ATM di Sungai Petani berlakunya peristiwa bom Bali arwah Tuan Guru Ibrahim Libya Mahathir manusia paling jahat dan kejam Itu kata Awang uh, Shanzang kata dia duduk nak kencing lagi dengan PH ha, -ha. Orang yang paling sedikit apa tadi Shanzang tadi Dah hilang dah ha. Okay No Mahathir kata Ahmad Saleh Okay uh, InsyaAllah pada uh, lain masa sekiranya ada kelapangan Uh, kita akan bersama lagi ya insyaallah pada hari Khamis ya uh, saya cadang nak buat satu uh, wawancara bersama dengan seorang tokoh MK Negeri Pahang uh, Saifullah iaitu satu usaha MK uh, Negeri Pahang saya nak bertemu bual dengan beliau secara live Facebook nak uh, kita dengar seorang anak muda ya khususnya berkaitan dengan uh, sistem pendidikan zaman darurat yang PKP dan sebagainya uh, sebab saya, saya tak boleh nak ulas tentang Uh, masalah pelajar-pelajar ya dan kadang, kadang PKP tak boleh datang kelas online dan sebagainya ya. Uh, saya minta beliau uh, kita nak temu bual beliau sebab beliau ni ada uh, seorang pengajar tuition juga dan beliau banyak tahulah si tentang sistem pendidikan jadi saya nak insyaallah hari ni kalau tidak ada apa-apa uh, saya akan bawa live ya. Uh, saya bukan bercakap beliau akan bercakap saya akan jadi moderator lah ya. Uh, kita akan cuba sembang-sembang dengan anak muda ini insyaallah jadi kalau uh, saudara ada ke lapangan boleh uh, bolehlah bersama kita ya kita share sama-sama uh, sama -sama. Okey cukup sampai sini dulu uh, terima kasih banyak kepada kawan-kawan dan uh, bagi yang belum lagi uh, subscribe channel YouTube saya saya jemput ya Fauzdin channel uh, minta tolong subscribe sebab uh, insyaAllah ada masa nanti kita akan buat live uh, secara sontak mari Facebook dan juga di YouTube ya. sekarang ni zaman mungkin kita akan menghadapi perayaan raya dalam keadaan tidak boleh lagi berkempen rumah ke rumah, tidak boleh lagi ceramah dan sebagainya, akan menggunakan media ya, akan menggunakan media dan sebagainya lah untuk kita berkempen. Jadi sebab itu kita kena prepare sama ada YouTube, Facebook dan sebagainya lah ya. kena prepare semua orang sekarang ni ya. apatah lagi kalau bakal-bakal calon, mereka kena prepare ini. Kerana kita akan berdepan dengan pesawat raya, tidak pergi seperti dulu. Apatah lagi kita berdepan dengan kerajaan yang yang penakut seperti sekarang ni ya so, pastinya ada macam-macam taktik dah ialah untuk mereka agar tidak hilang kuasa tapi apa pun kita sentiasa berdoa dengan putus rasa kita mengharapkan sesuatu yang uh, menggembirakan yang baik berlaku sebelum PRU 14 ini ya supaya kita akan dapat balik kembali uh, mandat rakyat yang dirompak yang dicuri oleh orang ya uh, jadi kita harus dapat kembali itu hak kita itu kewajipan kita ambil barang kita dirompak wajib kita untuk mendapatkan kembali hak kita. Ya, kita tidak melampau orang. Kita nak dapatkan hak kita kembali. Ya. Ha, sebab itulah kita tak pelik kerana sekarang ini Anwar mempunyai tekanan. Macam-macam tekanan sekarang ini. Sampai ada repot polis lah, ya, Anwar uh, tentang darurat. Ha, mereka tak tengok pun yang kes nak dibawa ke mahkamah itu apa perteruhannya. Ya. Apa yang dibentangkan di dalam mahkamah. Ya, bukannya Anwar petikaikan darurat. Anwar petikaikan tindakan Muhyiddin yang mengenakan menyalahgunakan kuasanya. Ya, dalam kabinet membuat keputusan yang sepatutnya uh, keputusan itu menyalahi melanggar perlembagaan ya ha, jadi yang ini dibawa kepada agung iaitu mempersembahkan sesuatu yang tak betul kepada kebawah agung jadi kita bawa kes ini ke mahkamah bukan melibatkan agung ya beliau agung bukan orang yang dipers tetapi kamu sebagai seorang pentadbir ketua dalam negara ini ya sepatutnya kamu menghormati perlembagaan kamu mematuhi perlembagaan tetapi kamu menyalahgunakan kuasa kamu membuat sesuatu uh, tindakan yang menyalahi ya sebab itu kita bawa Anwar Ibrahim bawa kes ini ke mahkamah itu sebenarnya jadi tidak tidak perlulah ya yang kita nak buat report Anwar menderhaka kepada agung. ya kemudian Anwar buat satu surat untuk merayu ya Anwar buat surat untuk merayu ke bahawadu tuanku ya memohon uh, pertimbangan tuanku untuk narik kembali darurat itu surat rayuan bukan surat bantahan ya surat itu bukan membantah keputusan agung surat itu mohon agung mengkaji semula merayu kepada agung ya kalau boleh kaji boleh semula ah untuk tarik balik darurat ini itu surat Anwar Ibrahim takkanlah rakyat biasa nak memohon kepada kebawah duli tuanku tak boleh takkan rakyat biasa nak membuat rayuan kepada kebawah duli tuanku tak boleh kenapa kamu nak rembat polis yang tak bolehnya kita menghina membantah keputusan Tuanku, ku itu yang tak boleh ya ha sedangkan kita dengan kalau, macam saya sebut kita dengan Nabi Muhammad pun kita boleh mohon minta rayu rayu dengan nabi ya minta doa ha minta nabi sampai minta nabi doa dengan Tuhan untuk hajat kita ya ha bahkan kita dengan Tuhan sendiri boleh merayu boleh mohon ha bukan kita membantah hukum Tuhan Bukan kita membantah hukum-hukum yang Tuhan, tapi kita memohon kepada Allah SWT. Minta dengan Allah apa yang kita nak. Kan? jadi, kalau di, dengan agung, siapa lagi kalau kita tidak boleh mengadu? Kan? Itulah uh, kepimpinan yang tertinggi dalam negara kita. Ya? Ha, kalau daripada menteri, jenis menteri yang tidak ada majoriti ini pun tak mendengar cakap kita, kita nak mengadu dengan siapa? Takkan kita nak mengadu dengan Ratu Elizabeth? Kan? Kita kena mengadulah dengan kebahagiaan tuanku ya, apa yang kita mahu, apa yang kita nak, apa yang kita rayu. Ya, bukan kita membantah. Jadi puak-puak ummah ini ya, dah tak ada kerja nak buat, nak bodek sangat, buat ada polis ya. Ha, sebab tu adun-adun dia diperintah menghadap Sultan Perak dulu. Ya, dia perintah. oh, dia perintah datang menghadap, tak datang. Mana pergi ummah mata itu? Mana pergi NGO ummah? Ya, takkan berada dalam jamban lama sangat tak pula buat daripada polis. Sedangkan itu terang-terang menderhaka. Sebab apa menderhaka? Sebab Sultan perintah menghadap. Kamu tak tahu menghadap. Ha? Berbeza dengan Datuk Seri Ibrahim. Dan beberapa orang ahli parlimen yang membuat surat merayu kepada Tuan Bahadu Tuan Tuanku. Memohon kepada Tuan Tuanku untuk mempertimbangkan. Ha. Ya? Tak pula pula Tuan Tuanku. Kalau Tuan Tuanku pertimbangkan, Alhamdulillah lah. Kalau Tuan Tuanku kata masih lagi dengan tulisan dia. Tidak perlu dibantah. Itu saja. Yang repot-repot polis, repot-repot polis ni pasal apa? Menyusahkan polis buat kerja dengan dengan kerja yang bodoh macam tu. Kan? Ha, uh, waktu adun kamu uh, engkar perintah Sultan Perak lu kenapa tak report? Ya, sebab apa? Sebab lebay. Sebab dia langgar perintah Sultan sebab dia lebay. Maka dia kebal dari segi undang-undang. Ha ni saya kata. Kan? Salah orang nampak, salah sendiri boleh. Kan? Ha. Uh, nak cerita pasal mendahaka dengan agung ni banyak sejarah. Bukan sekat lebay saja. Bukan sejak baru di, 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 Perak baru ni, Sultan Perak panggil mengadap tak datang. Itu bukan kali pertama. Yang berguling pakai jubah serban depan istana dulu, sebab tu Niza jatuh dulu, siapa? Kalau tak lebay. Bukan DAP yang berguling. Pada-pada lebay lah. Ha? Yang berguling depan istana Perak. Marah Dato' Niza tumbang, dikhianati. Kan? Barang di Pakistan dan Perak nak menghalang upacara angkat sumpah Zamri Kadir. Ingat kita lupa? Ha? Siapa yang undang ke? Siapa yang tabalkan Sultan Kelantan bawah pokok dulu? Ingat kita lupa sejarah? Tanya Anwar Musa, dia masih ingat. Tabal Sultan Baru di Kelantan. Ha, buka Google. Tuan-tuan tag -tuan kat Google tu. Tabal Sultan Kelantan bawah pokok. Tuan-tuan tahu cerita dia. Siapa yang ahli politik yang terlibat masa tu? Tuan-tuan tengok sendiri. Itu baru terang-terang, mendahaka. Yang berguling depan istana, depan kereta Sultan, Sultan nak masuk istana, berbaring, berguling-guling situ. Ah, ha, Konon-konon yang kalau kena langgar pemati syahid. Sebab pemati syahid? Sebab memperjuangkan sebuah kerajaan yang telah dikhianati. Wabi Niza tumbang kerana dikhianati oleh tiga adun. Kalau kita mempertahankan Wabi Niza ketika itu, kalau kita dilanggar ketika itu, maka kita mati syahid. Bila mati syahid, tak payah mandi, tak payah semayang lah kan? Ha. Dia nak Ketika itulah, ketika mereka tak ada kuasa, ketika kuasa mereka dijatuhkan. Ya, sampai bersidang buah pokok, Dewan Undangan Negeri Perak bersidang buah pokok. Ketika itu menjeluti DAP. Ha, tak timbul masa itu DAP. Tak ada masalah sebab apa? Parti kita jadi menteri besar. Nizapah jadi menteri besar. Walaupun DAP ramai tidak ada masalah ketika itu. Tapi sekarang ini mereka jadi pengkhianat. Di Perak lu tiga orang saja. Sekarang ni 18 orang pas ikut join dengan Muhyiddin jadi pengkhianat. Jatuhkan kerajaan Pertahan Alasan dia apa? Sebab dia AP. Berapa kerat dia AP dalam Pertahan Berbanding orang Melayu. Berbanding orang Melayu Islam dalam Pertahan Harapan. Dia yang bukan Islam berapa ramai? Ramai Melayu Islam lagi dalam Pertahan Harapan. Berbanding Wakil Niza. Ramai di AP lagi daripada Parti PAS. Dia perak. Tapi kenapa waktu dia perak kamu pertahankan? Walaupun di AP adalah majoriti. Di dalam undangan negeri perak ketika itu. Kenapa dalam PH walaupun DAP bukan majoriti? Kenapa kamu jatuhkan? Atas alasan DAP. Kerana kamu jatuhkan PS, kamu nak jadi menteri, kamu nak jadi kerajaan. Itu saja. Bukan kerana DAP. Kenapa kamu pertahankan perak dulu? Sebab kamu nak pertahankan dua biniza adalah orang pas. Jadi menteri besar. Itu saja. Tidak kena mengenai hukum pun. Ha? Sebab itulah saya kata orang pas tak payah. Dengar orang walau baru pula kamu temerang. Ha? Ini belum cerita kisah Mali lagi ni. <laughs> Kalau kisah Mali tak pergi Ha, ramai lah UMNO orang terluka kan. Bila baca, saya nak baca amanat Haji Hadi tu. Ha. Nak tengok. Nah, ha. Ini dah panjang cerita ni kan masuk Memali. Memali kita baca tajuk, -tajuk lain. Eh. Topik dia, Memali. Ha. Benarkah uh, UMNO KP Kampas? Ha, kita buat tajuk. Boleh? Setuju? <laughs> Okey, cukup malam ni. Ha. Terima kasih banyaklah. Ya. Ha. Telah cakap banyak-banyak. Cakap banyak lagi kan dia, uh, dia ni angin lagi, panjang boleh cerita kan. Nah. Okey, cukup sampai sini dulu. Terima kasih banyak kepada kawan-kawan yang sudi sulilah lah uh, jengok jang di Facebook saya dan sama-samalah kita meriahkan sasana uh, suasana demokrasi kita ya. Uh, dan yang paling penting adalah istiqomah dalam uh, perjuangan dan teruskan doa sebagai cita-cita kita untuk uh, menyelamatkan negara ini akhirnya ya akan dimakbulkan Allah Subhanahu bukan untuk kepentingan diri kita tapi untuk kepentingan seluruh rakyat Malaysia ya kedang sekali ini amatlah menyedihkan, menduka kita Ya? Mudah-mudahan Allah memberi keberkatan dan juga Allah memakbulkan doa-doa ya? kita. Dan kita doakan agar Tuan Sidi Ibrahim akan akhirnya akan ditabalkan menjadi Perdana Menteri kita satu hari nanti. Okey, sekian. Aa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat. Alam. Bye-bye.